detik indah merentasi jangkaan. Enam kamera, foto mantap V17 Pro. Vivo. Baik, sidang Dewan Rakyat. Antara isu-isu yang menjadi tumpuan pada sesi soal jawab pagi tadi ialah rangka langkah kerajaan dalam pelaksanaan teknologi jalur hebat lebar 5G telah menjadi tumpuan perancangan bagi menghalang penjualan vape dan pakej kerja-kerja pembinaan Pen Borneo yang belum dilaksanakan kepada Kementerian Pembangunan Infrastruktur Sabah. Jadi untuk perkembangan lanjut, kita terus saja ke Parlimen bersama wartawan Salina Zakaria. Baik, Salina teruskan dengan laporan anda. Baiklah, terima kasih Syafiq di sudir dan sudah pastinya sesi soal jawab yang baru sahaja berakhir sebentar tadi. Selesai sekitar jam aa, satu tengah hari tadi dan ketika ini antara isu yang menjadi perdebatan pada sesi soal jawab tadi ialah mengenai Kementerian Kesihatan memaklumkan bahawa akta baru mengenai penggunaan tembakau, vape, rokok elektronik dan juga sisha yang sedang digubal ketika ini berada pada peringkat akhir dan menterinya iaitu Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata bahawa langkah langkah pengawalan ketika ini perlu disegerakan memandangkan masih ramai sebenarnya yang tidak jelas dengan kesan terhadap diri mereka dan juga terdapatnya kes kematian yang berlaku di luar negara. Bagi rokok elektronik atau vape yang menggunakan cecair tanpa nikotin akan dikawal di bawah Akta Baru yang sedang dan telah digubal di bawah pihak Kementerian Kesihatan Malaysia bersama-sama Kementerian Perdagangan dan negeri, Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna PNHCP yang kini sedang dalam semakan pihak Jabatan Peguam Negara. Di bawah akta ini, penggunaan semua jenis produk merokok seperti rokok konvensional dan rokok elektronik dan vape seluruhnya ya, bagi mereka berumur 18 tahun adalah dilarang uh, sama sekali. Maksudnya kekal larangan 18 uh, tahun ke bawah. Beliau menjawab soalan Ahli Parlimen Pengkalan Cepa Ahmad Marzuk Sha'ari yang mahu tahu langkah membendung penjualan vape secara menyeluruh di negara ini. Katanya kajian perlu dilakukan memandangkan terdapat kes kematian melibatkan penggunaan vape di Amerika Syarikat dan United Kingdom. Analisis yang dilakukan pakar-pakar kesihatan daripada luar negara itu berikutan terdapatnya kes dawaan bahawa vape tidak memberi kesan kepada tubuh badan. Mengulas kajian dilakukan penggunaan rokok di negara ini, 9.1% atau kira-kira 300,000 pengguna telah menukar gaya hidup mereka kepada vape. Jumlah itu membabitkan 16% atau 250,000 koresponden lelaki manakala baki 50,000 lagi dari kalangan belia perempuan. Dan sementara itu mengulas isu sama ada industri vape akan dikenakan cukai, Datuk Seri Dr Zulkifli berkata bahawa perkara itu perlu diperhalusi daripada pelbagai sudut. Sejauh mana Kementerian Kesihatan bekerjasama dengan kementerian-kementerian lain seperti Pendidikan, Belia, Penerangan dan Multimedia, termasuk Kewangan untuk kita sama-sama memastikan aktiviti ini tidak terus berkembang dan menjadi pilihan kepada anak-anak muda kita termasuk mengenakan cukai dari pengemiltian kewangan terima kasih ini adalah Uh, pendekatan ia ya, merupakan pendekatan uh, kerajaan uh, pakatan harapan yang baru ini kerana kita tidak boleh bekerja secara apa yang istilahkan sebagai uh, terasing ataupun in silo dengan izin. Jadi justru kerana itu ya sangat penting untuk uh, perkara ini digemblengkan dan walaupun disebut-sebutkan bahawa mungkin saja uh, vape ini industri vape ini akan dapat uh, memberikan dan menjana sedikit uh, percukaian ataupun uh, sumber cukai tetapi harus diingatkan bahawa dalam menghitung baik buruk ya itu juga begitu juga dalam dalam sifat apa nyal atau tobacco dan nikotin ya rokok rokok yang konvensional itu betul kita dapat menjana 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 apa nyal pendapatan tetapi bila diperhatikan cost ataupun dengan izin heavy burden of disease yang related kepada smoking related kepada nikotin adalah jauh lebih besar. Kementerian Kesihatan juga sedang meneliti kesan lain akan dihadapi pengguna sekiranya penjualan vape yang mengandungi nikotin dibenarkan. Dan pasukan petugas khas negara 5G ketika ini aa, sedang berada pada fasa terakhir untuk melengkapkan laporan mengenai pelaksanaan aa, 5G sebelum menyerahkannya kepada kerajaan pada suku keempat pada tahun ini. Dan Menterinya aa, Komunikasi dan Multimedia iaitu Gobin Singh Dio berkata bahawa Kementerian Melalui Suruhanjaya Komunikasi dan juga Multimedia SKMM akan mengkaji dahulu laporan terbabit sebelum menyerahkannya kepada Kabinet. Pasukan petugas khas 5G, The Special Task Force, telah ditubuhkan pada bulan November tahun yang lalu. Pasukan petugas tersebut terdiri daripada empat kumpulan kerja, iaitu kumpulan kerja perkara bisnes, kumpulan pekerja infrastruktur, kumpulan kerja pengurusan dan peruntukan spektrum. Dan yang terakhir, Tuan Diputua, kumpulan kerja kawal selia. Kumpulan-kumpulan kerja ini yang terdiri daripada wakil sektor awam dan swasta telah ditugaskan untuk mengkaji strategi-strategi pelaksanaan bagi teknologi 5G yang holistik dengan analisis daripada perspektif yang memfokuskan kepada cadangan penyelesaian, kepada kekangan-kekangan undang-undang dan juga kerangka kawal selia tuan Jitua, yang berkaitan. Sokongan untuk infrastruktur, cadangan plan kesediaan sumber spektrum dan juga langkah-langkah untuk perlindungan pengguna. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan tambahan ahli parlimen Taiping Teh Kok Lim yang ingin tahu rancangan kementerian dalam persediaan pelaksanaan teknologi jalur 5G. Dalam pada itu kerajaan akan mempertingkatkan jaringan primatan komunikasi 3G dan 4G di seluruh negara dalam usaha menuju primatan 5G. Katanya kerajaan mengambil pendekatan membaik pulih dan menaik taraf primatan itu secara serentak. Dan seperti biasa sesi perbahasan akan bersambung jam 2.30 petang dan akan menyambung bacaan orang undang-undang bagi bacaan kali kedua dan sesi belanjawan yang telah pun dibentangkan oleh Menteri Kewangan iaitu Lim Guan M pada Jumaat lalu. Dan hari ini saya bergabung bersama dengan rakan Suga Mazarif Isa. Terima kasih atas perhatian anda untuk sesi Dewan Rakyat di Parlimen. Kita kembali kepada anda di Serpentas. Baik, terima kasih Salina Zakaria langsung dari Parlimen. Kita terus saja ke laporan yang berikut.